Okay, so everyone, so welcome to English Lesson 3 Season Collage. Okay, so basically today we are going to make a collage. Okay, so the theme is seasons. So sebelum kita buat collage, we are going to recap. Kita nak ulang balik our past lesson yang kita belajar masa Google Meet hari tu dan dekat sekolah. Okay, sebelum kita nak masuk topik baru, next week kita akan masuk topik baru. But for today, we are going to recap first. Okay, so our objective for today's lesson is you are going to make a collage, and success criteria is you will be able to describe about season by making a season collage. Okay. So, before we make a season collage, look at this picture. Tengok gambar ni. Gambar ni season apa? Siapa boleh jawab? Saya nak ni lah. Siapa? Sarah. Okay. Autumn. Okay, what's this? Season autumn. Apa? Autumn. Autumn? Mm. Are you sure? Okay, kita tengok. Tak apa, kita tengok sama-sama. This is autumn. Thank you, Sarah. Welcome. Well done. Good. Okay, so this is autumn. Kalau kita tengok autumn ni, kita boleh relatekan dengan dengan pokok, daunnya warna brown, hijau. Dan daun dia luruh jatuh, itu adalah autumn. Dan dia sedikit dia sejuk juga, dia tak panas. Okay, so kalau dekat Malaysia ni autumnnya ada musim hujan lah autumn. Okay kan? Okay, so next kita tengok the next season is yang ni season paling orang Malaysia suka. Dan season orang Mak Saleh paling tak suka. This is siapa boleh jawab ni? Sekejap, saya tengok list siapa yang ada. Saya nak Huda. Winter. Winter, very good Huda. Thank you so much. Winter. So, kalau winter ni apa yang kita boleh relate dengan musim winter ni? Ada apa musim winter ni? Snowman. Snowman. Dia ada snow. Orang pakai Orang pakai jaket yang tebal. Okay. Main apa lagi? Kalau winter ni orang main apa? Snowboard. Main snowboard. Ataupun skiing. Okay. So that's winter. Dekat Malaysia tak ada winter. Winter kita musim sejuk lah. Musim sejuk pula. Musim hujan lah winter sebab sejuk kan. Okay. So nanti kalau dah Malaysia ataupun satu dunia dah tak ada COVID, bolehlah pergi dekat mana-mana negara yang ada winter. Okay. So next. Yang ni sangat cantik. Musim apa ni? Spring. Saya nak Ilyas. Spring. Autumn. Are you sure? Spring. Kita tengok. This is spring. Thank you, Ilyas. Spring. Sebab apa? Sebab kalau autumn, daun dia luruh kan, jatuh banyak-banyak. Ini spring. Kalau spring ni kita boleh relatekan dengan bunga, flowers. Bunga yang cantik. Dia dah mekar. Dia nak tumbuh dengan cantik. Kalau dekat Malaysia pun bolehlah. Kalau awak nampak mana-mana tepi jalan tu ada pokok yang cantik tu kan.
Dia nak tumbuh tu, ha, itulah spring lah tu. Ambil lah gambar banyak-banyak kan. Okay. Okay, so next. Raining. Okay, next picture. Saya nak siapa dekat sini ni? Zahin, Zahin. Are you there? Zahin. Zahin. Ni musim apa ni, Zahin? Orang pergi pantai. Biasa musim apa? Spring ke, winter ke, autumn ke, summer ke? Apa? Musim apa? Alamak, saya tak ingat dulu. Tengok matahari tu. Biasa musim apa? Musim panas kita panggil apa? Sa? Summer. Lupalah Zahin. Thank you Zahin. It's okay. Okay, so kalau kita tengok gambar ni, kita boleh relate dengan musim summer. Sebabnya summer biasanya macam saya ajar, kalau kebanyakan negara musim summer dia akan pergi dekat pantai. Tengok ramai orang dekat pantai. Okay. Kalau dekat Malaysia ni, kalau summer dia memang tak pergi pantai lah. Kalau awak pergi pantai musim panas dekat Malaysia ni, habis hitam lah muka awak. Okay. So kita tengok next. Okay. So sebelum kita move dekat ni, okay, kita back balik. Okay, so they have four season. Ada empat season yang kita belajar. Autumn, winter, summer dengan spring. So saya nak awak, we are going to make a collage. Saya nak awak fikir satu season yang awak suka, paling suka, satu musim yang paling awak suka. Awak kena fikir. Dan macam saya, contoh saya kan, Mr. Afiq suka winter. Contoh. Dan Malaysia, Mr. Afiq suka winter kalau dekat Korea. Sebab Malaysia tak ada winter kan. Mr. Afiq pun fikir, okay, saya, Mr. Afiq nak buat collage berkenaan dengan Korea dan musim winter. So kita tengok cara nak buat collage. Kalau awak ada buku, boleh tengok buku. Kalau tak ada, tak apa. Dekat sini ada. The first thing is write the name of your country on the piece of paper and color it in. Maksudnya, awak ambil satu kertas, tulis satu negara yang awak suka. Nak buat Malaysia pun boleh. Tapi kalau Malaysia, tak boleh buat musim winter lah. Awak fikir satu negara yang ada musim winter ataupun spring ke, summer ke, apa ke. Macam Mr. Afiq pernah tunjuk hari tu, Australia ada kan, Japan, Korea, macam-macam lagi. Okay, so tulis nama dan color. Lepas tu buat apa? Lepas tu choose a season, cut out pictures from magazines that show what the weather is like. Okay, so yang ini, saya tak nak awak pergi ambil majalah, buku-buku mana-mana awak pergi gunting. Tak nak. Kalau buku tu tak guna, baru boleh gunting. Okay, and then glue the picture on the piece of cardboard and glue the paper with the name of your country on the top. Lepas dah gunting, kena tampal. Ini contohnya. Contoh. Ini contoh. Kalau awak tengok dekat sini, ini contoh dia buat Russia. Dia gunting apa, dia cari gambar baju, gambar musim winter. Dekat Russia. Baju orang buat apa dekat sana. Cuaca dia macam mana, sejuk ke panas. Okay, so yang ini Mr. Afiq nak tunjuk macam mana Mr. Afiq buat. Ini cara jimat, cara cepat dan jimat. Tak perlu guna money lakat,
Tak perlu guna kertas, tak perlu guna apa pun. Ha, guna apa? Guna komputer saja. Ha, kalau ada komputer lah. Kalau tak ada, kena guna Manila card lah. Okay? So, macam mana Mr. Afiq buat? Ah, macam ini. Winter in Korea. Ah, saya buat macam ni. Okay? The first thing, you need to find in Google. Cari gambar dekat Google, dekat internet. Awak search lah. Okay, winter in Korea. Lepas tu, cari gambar dia macam mana. Lepas tu, orang buat apa dekat Korea. Ha, yang ni dia main ski kan. Ha, orang pakai baju apa. Ha, okay. Ha, cari dia buat apa. Tetapi, make sure awak pilih satu season dan negara mana yang awak pilih. Okay. Contohnya, awak nak buat spring in Netherlands. Spring in Holland. Ah, musim bunga dekat Belanda ataupun dekat mana-mana negara lah awak rasa cantik, awak cari dan buat. Kalau tak ada komputer, awak boleh guna Manila card and then cari gambar tampal. Ah, kalau sebab sekarang kedai tutup kan, susah nak cari Manila card apa semua. So, guna kertas biasa pun boleh. Okay. Ha, kalau komputer ada, buat macam Mr. Afiq buat ni. Okay, lepas tu print saja. Ha, macam tu lah. Okay, so senang ke tak? Senang. Kan? Ha, so, Mr. Afiq tak nak hari ni. Sebab ada hari ni ada banyak subjek kan? Hari ni ada 4 subjek. So, Mr. Afiq nak awak buat slow-slow. Hari ni buat, esok pun buat. So, esok kita tak ada Google Meet. Awak sambung buat collage ini. And then after siap, ambil gambar, suruh ibu bapa hantar dekat Mr. Afiq. Boleh tak? Boleh. Buat cantik-cantik. Boleh. Nanti kalau buat paling cantik, Mr. Afiq akan bagi hadiah. Okay, nanti dah buka sekolah lah. Okay. Okay, kalau awak buat dalam komputer macam Miss Afiq, awak print, kalau ada printer lah. Kalau ada printer, print and then letak dalam file. Okay, file English. Make sure jaga betul-betul. Tahu. Okay, so kalau hari ni tak sempat siap sebab kerja banyak sangat, esok boleh sambung. Okay, esok kita tak ada Google Meet. Saya bagi awak masa untuk siapkan kerja ni. Projek ini, okay? So, 2 hari Mr. Afiq bagi masa untuk siapkan. Okay, so any question? Siapa ada soalan nak tanya? No. Dengar, yang tak ada printer tak apa, tak payah print. Ambil gambar atau Mr. Afiq saja. Okay, saya akan print nanti. Okay? Mr. Afiq. Ya. Yeah. Itu tak ada gambar. Tak ada gambar? Kita pun. Sama juga. Cari dalam internet. Ada. Banyak dalam internet tu. Okay? Okay. Cuba cari dulu. Okay. So I think that's all for today. Sebelum itu, sekali lagi, buka kamera nak ambil gambar. Cepat nak ambil gambar. Mak, semua buka kamera. Ah, sebab tadi ramai yang masuk lambat kan. Ah, so kita buka kamera nak ambil gambar cepat-cepat. Okay, come on. Ready? 1, 2, 3. Okay. Cikgu saya pula dia juga. Okay, so I think that's all for today. Kalau ada apa-apa soalan, boleh message saya, boleh call saya, apa-apa, tanya. So, 2 days kita buat projek ni 2 hari. Okay? Dan jangan lupa kerja sekolah subjek lain pun kena buat. Tahu? Okay? So, that's all for today. Bye-bye. See you next week. Bye, Mr. Afiq. Bye, Mr. Afiq. Bye, Mr. Afiq. Bye. Bye, Zain. Eh.